Setiap perlawanan bagi saya kita perlu ambil dengan seserius yang mungkin. Kita perlu menang. Untuk persediaan bertemu dengan pasukan Pahang, difahamkan dah sampai awal kan, awal sehari, awal dua hari. So on that, nampaknya Penang memang betul-betul nak menyesuaikan diri dengan keadaan lah kot. Maybe tak ada banyak beza lah, kita sama je cuaca kan, tapi in term of suasana ke apa ke. Okay, memang pasukan dah bersedia untuk perlawanan suku akhir dengan perlawanan PLFA esok tentang Pahang, kerana kita tahu Pahang satu pasukan yang kuat, ada kualiti pemain tempatan yang berpengalaman, pemain import yang baik. Jadi kita dah membuat persediaan yang cukup rapi lah, dengan kemasukan 3 pemain daripada skuad kebangsaan, menambahkan lagi lah kembali kekuatan pasukan. Dan saya harap esok malam semua pemain dah bersedia dengan apa plan yang telah kita atur, bagaimana kita nak memenangi perlawanan. Walaupun sukar, tapi tak mustahil jika dalam perlawanan esok kita boleh memberi tumpuan yang terbaik, memberi persembahan yang terbaik dan tidak banyak melakukan kesilapan. Dalam perancangan, mungkin mereka akan berada dalam kesebelasan utama, tapi apapun kita masih melihat esok, keadaan esok, siapa yang benar-benar bersedia. Mungkin jika ada tak sihat dan sebagainya, mungkin ada pertukaran di saat-saat akhir. Tapi apapun, hari ini saya lihat semua dah bersedia, berada dalam tahap terbaik dan masing-masing bersaing untuk menunjukkan yang mereka nak berada dalam kesebelasan utama, dan itu yang baiknya dalam pasukan ini. Walaupun pemain, ada pemain berpengalaman, pemain muda, tapi mereka bersaing secara sihat untuk berada dalam kesebelasan utama. Seorang daripada import tak fit Ya, dia dibawa bersama, so sedikit sebanyak macam mana? Betul, Rodrigo Diaz mengalami kecederaan yang tak sempat pulih untuk perlawanan malam esok. Tapi walaupun ketiadaan Diaz, saya ada perancangan tersendiri dengan beberapa pemain untuk kita buat pertukaran di barisan serangan, dan saya harap dengan pertukaran yang saya lakukan akan menambahkan lagi serangan-serangan kita. Dan mungkin selepas sebelum ini kita banyak mengharapkan Diaz sebagai target man, tapi ada perubahan dari segi taktikal menyerang, dan saya harap satu yang positif dapat dicapai dalam perlawanan esok. Jadi macam bila tak ada Diaz ni, coach rasa mungkin akan ada beberapa perubahan, especially di jentera serangan tu lah. Kalau boleh spesifikkan sikit siapa yang coach gantikan tempat beliau, ataupun macam mana perancangan coach nanti? Ada 2-3 pemain yang bersedia untuk menggantikan tempat Diaz. Saya ada Nabil Lakpi yang cukup berpengalaman. Saya ada Alif Ikmar Rizal, pemain muda yang sentiasa mahu kan yang terbaik apabila diberi peluang. Dan saya juga ada Al-Hafiz Harun yang boleh diletakkan dalam sebagai penyerang. Dan saya melihat yang terbaik untuk esok, saya menamakan siapakah yang akan berada dalam kesebelasan utama. Tapi apapun, boleh saya katakan 22 pemain yang saya bawa ke Temerloh ini semua sudah bersedia dan mahu diturunkan untuk membawa pasukan kita terus ke perlawanan skuad akhir. Adib mencuri tumpuan ketika aksi dengan skuad kebangsaan tu hari. Jadi on that lah, mungkin coach dapat bigger picture lah untuk merencanakan Adib di tugasan terpenting lah, especially dalam perlawanan malam esok. Mungkin tak mustahil kalau mampu mencetak 3 points di sini. Ya, memang apa yang berlaku pada Adib, satu yang terbaik untuk career beliau, kerana beliau masih lagi muda dan peluang dalam skuad kebangsaan beliau gunakan dengan sebaik mungkin. Dan saya pasti selepas ini apa yang Adib tunjukkan dalam 2 perlawanan bersama skuad kebangsaan membuka mata barisan kejurulatihan, dan saya harap dia akan terus dipanggil. Dan apa yang dia dapat, motivasi terbaik pada diri Adib dalam perlawanan menentang Chinese Taipei tempoh hari akan dibawa dalam pasukan esok. Dan kita mengharapkan yang Adib, Syamil dan juga si Izhan sendiri boleh memainkan peranan yang penting untuk menggerakkan keseluruhan pasukan dengan semangat dan juga motivasi yang mereka bawa dari skuad kebangsaan. Coach, ada dalam planning mungkin nak letakkan Adib lebih kepada serangan selepas ni dengan kemampuan dia tunjukkan itu? Ya, memang dalam pasukan kita pun sebelum ni, walaupun dia bermain di pertahanan kiri, tapi memang tugas dia lebih banyak juga untuk membantu serangan, dan banyak dan gol yang kita dapat di
PDRM tempoh hari pun hasil assist daripada Adib juga. Jadi walaupun beliau berada di pertahanan kiri, tapi dalam apabila kontak kita membuat serangan, beliau orang akan setiasa membantu serangan. Jadi saya rasa tidak ada masalah walaupun dia diletakkan sebagai pertahanan kiri. Coach, hari tu kalau coach tengok international duty ni, kita ada krisis penyerangan coach. Coach bekas penyerang utama kemasaan dulu, melihat kalau ada bakat dekat Penang FC ni mungkin Alif Akmal Rizal. Ada tak coach rasa nak ambil tanggungjawab untuk bentuk dia jadi penyerang utama negara nanti? Ya, malah seperti tahun ini saya hanya mengambil seorang penyerang import, iaitu Diaz, dan saya ada Nabil Latpi dan juga Alif Akbar Rizal sebagai kita punya penyerang tempatan. Jadi apabila ada kecederaan, ada off form daripada pemain import, inilah peluang. Jika mereka diberi peluang, mereka tunjukkan yang terbaik, dan saya yakin dengan kemampuan Nabil dan juga Alif, kerana kedua-dua pemain ini ada kualiti apabila kita melakukan serangan, dan saya harap mereka akan bila diberi peluang berada dalam kesusahan utama sebagai penyerang utama, mereka ambil peluang ini untuk tunjukkan prestasi terbaik dan mungkin boleh membuka mata barisan kejurulatihan kesukan kemasaan untuk memberi lebih pilihan untuk penyerang-penyerang yang bakal dipanggil untuk membarisi skuad kemasaan selepas ini. Last coach, malam tadi ada satu upset, MUFT Malaysia University kalahkan tim Liga Super. Jadi coach menjangkakan akan ada banyak surprise dalam saingan Piala FA. Adakah tim letakkan lebih tumpuan kepada Piala FA juga? Ya, saya rasa pasukan-pasukan dari M3, pasukan-pasukan yang tak besar seperti kami Penang FC dalam Liga Super, ya, setiap perlawanan bagi saya kita perlu ambil dengan seserius yang mungkin. Kita perlu menang dalam perlawanan, terutama sekali perlawanan kalah mati seperti PLFA. Walaupun kami bertemu dengan pasukan yang besar, tapi komitmen dan juga tactical plan yang kita atur untuk setiap perlawanan itu berbeza, dan kami mahu memenangi perlawanan ini dan pergi sejauh mungkin yang kami mampu dalam saingan PLFA musim ini.